Salam sejahtera dan selamat petang semua. Apa kabar semua? Sehat ke semua? Baik, dan Ya, Cek. Bagus. Apakah semua hadir? Nggak semua hadir? Hadir. cukup Hadir, je. Cek. Bagus. Oke. Sebelum aku mulakan kelas ini, aku ingin minta semua untuk jaga disiplin kamu, jaga tata tertib kamu semua semasa kelas dijalankan, dan sila tolong beri kerjasama supaya kelas berjalan dengan lancar. Adakah kamu semua bersedia? Jika semua sudah bersedia, aku akan mulakan kelas sekarang. Oke, bersedia Saya je. di screen sekarang. Z009 S3 2015-C01 Komunikasi Efektif. Tajuk yang kita akan belajar petang ini ialah amalan komunikasi perhubungan. Tujuan kita belajar topik ini ialah untuk menyatakan bentuk jenis komunikasi berkesan, terangkan saluran komunikasi formal, jelaskan perhubungan atau dalam kurungan liaison, uraikan kemahiran komunikasi perhubungan, dan terangkan hasil komunikasi. Ini ialah isi kandungan dengan apa yang kita akan belajar hari ini. Pentingan topik ini adalah pelatih-pelatih akan dapat mengamalkan komunikasi perhubungan di tempat kerja. Oke. Sebelum aku start, boleh aku tanya kamu semua beberapa soalan? Apakah yang Anda paham tentang amalan komunikasi perhubungan di tempat kerja, dan apakah yang Anda tahu tentang komunikasi yang berkesan? Ada sesiapa tahu? Tidak tahu je. Tak tahu, Cek. Tahu? Oke. Tidak. Jika kamu belum tahu, kita akan belajar tentang itu tak lama lagi. Oke. Komunikasi berkesan ialah penyampaian maklumat dengan cara yang mudah difahami oleh penerima. Terdapat dua jenis komunikasi, yaitu komunikasi oral dan komunikasi bertulis. Contoh komunikasi oral ini ialah satu ucapan yang diucapkan melalui mulut, sementara komunikasi bertulis adalah perkataan yang diucapkan dalam bentuk surat. Sifat komunikasi bertulis yang lebih kekal daripada komunikasi oral menjadikannya sesuai untuk digunakan bagi komunikasi yang perlu direkam. Ini adalah contoh gambar kitaran komunikasi yang berkesan. Kamu nampak kan di gambar? Nampak je, nampak. Nampak. Oke. Seterusnya, saluran komunikasi formal. Dalam sebuah organisasi, terdapatnya dua jenis saluran komunikasi, yaitu pertama, formal, yang digunakan oleh organisasi yang berstruktur tradisional. Tidak formal, yang digunakan di luar hierarki organisasi.
Saluran komunikasi formal ditubuhkan oleh pengurusan dan merupakan cara rasmi untuk berkongsi maklumat di dalam organisasi dan dengan pihak luar. Saluran komunikasi formal hanya dilakukan terhad kepada message organisasi dan bukannya untuk message pribadi. Bentuk komunikasi formal boleh dalam bentuk komunikasi bertulis atau oral. Terdapat dua jenis arah aliran untuk komunikasi formal, yaitu aliran vertikal ke atas atau ke bawah dan aliran lateral/horizontal ke sisi atau mendatar. Komunikasi ke bawah dan juga komunikasi ke atas. Sebelum saya mulai sambung, adakah kamu semua dapat ikut tentang apa yang aku sedang sampaikan? Jika ya, kita akan sambung. Aliran komunikasi ke bawah berlaku dari tahap atas ke tahap di bawahnya, seperti komunikasi dari pihak pengurusan kepada kaki tangan. Jenis komunikasi aliran ini ialah polisi, peraturan, dan prosedur. Ia boleh juga dilakukan melalui surat berita, blog, media sosial, manual prosedur, laporan, memo, dan surat. Komunikasi ke atas pula. Komunikasi seperti ini disalur ke atas dalam bentuk rantaian perintah. Maklum balas, laporan prestasi, dan aduan yang disampaikan oleh pekerja bawahan kepada pengurus merupakan komunikasi yang disalur ke atas. Alat yang menggalakkan komunikasi ke atas ialah seperti melalui soal selidik, mesyuarat tetap, polisi pintu terbuka, serta memberi peluang kepada kaki tangan mengambil bahagian sebagai ahli dalam panel penasihat. Komunikasi lateral atau horizontal. Komunikasi lateral ialah komunikasi yang dilakukan untuk meningkatkan usaha koordinasi. Komunikasi horizontal ialah perhubungan di antara pembekal dengan pelanggan. Maklumat yang dikumpul dengan cara ini dikongsikan dengan jabatan atau ahli pasukan. Komunikasi horizontal bergantung kepada alat seperti email, selain dari hubungan langsung dan message bertulis. Komunikasi bertulis atau oral dalam organisasi mesti dilakukan menurut arah aliran komunikasi formal serta format komunikasi yang diterima oleh organisasi. Kaki tangan baru perlu dibiasakan dengan protokol yang terlibat dalam berkomunikasi dengan rekan sekerja dan pihak atasan. Inilah contoh gambar komunikasi vertikal dan komunikasi lateral atau horizontal. Semua boleh nampak tak? Nampak? Nampak je, nampak. Oke. Nampak, Cik. Terusnya perhubungan atau dalam kurungan liaison. Kemahiran interpersonal yang digunakan apabila berhubungan dengan orang di luar bidang tugas, baik dalam
maupun di luar organisasi. Perhubungan melibatkan rangkaian dan menghubungkan orang dengan sumber. Sumber yang dimaksudkan dalam konteks perhubungan ialah orang lain, uang, ruang, atau barangan, serta kelengkapan. Perhubungan dalam organisasi melibatkan penggunaan saluran komunikasi yang berlainan. Oke. Kemahiran komunikasi perhubungan. Kemahiran perhubungan yang baik termasuk kebolehan kerjasama dengan orang lain, bekerja dalam pasukan, komunikasi yang baik, dan berbaik dengan orang lain. Semasa kita berkomunikasi dengan orang lain, kita harus tunjukkan sikap yakin dan serius semasa kita berkomunikasi dengan orang lain. Elakkan suasana yang tegang. Oke. Contoh untuk poin ketiga ini ialah eh, kita coba wujudkan suasana yang boleh tenangkan situasi yang tegang dengan menyelipkan sedikit benda yang boleh buat orang ketawa supaya kita dapat berkomunikasi secara berkesan dengan orang lain. Oke. Dan seterusnya, terdapat beberapa cara untuk berkomunikasi termasuk suara terbuka, email, suara bersemuka, pembentangan. Oke. Dalam berkomunikasi dengan orang lain, kita harus menggunakan bahasa yang mudah, awasi bahasa gerak-geri, jaga nada suara, dengar dan galakkan maklum balas, dan ucapkan terima kasih. Akhirnya hasil komunikasi. Maklumat tertentu harus dikongsi dengan ahli pasukan yang lain dalam bentuk seperti arahan, pengumuman, maklumat yang diperoleh melalui komunikasi horizontal, memastikan tugas dilaksanakan mengikut arahan. Jika komunikasi tidak berkesan, maklumat tidak akan sampai. Jika keadaan ini berlaku, ia akan menyebabkan persekitaran mungkin akan menjadi kurang selesa, kaki tangan akan menyimpan perasaan sak terhadap ketua, dan ini rujukan. Itu saja yang saya ingin sampaikan untuk petang ini. Sebelum aku akhir kelas ini, saya akan bagi kamu ini kertas penerangan kepada kamu semua dulu. Saya sudah send kertas penerangan tersebut pada kamu dalam WhatsApp masing-masing. Coba cek. Sila baca dahulu dan pahamkan diri tentang topik ini. Ada sesiapa yang ada masalah? Kalau ada, sila berikan soalan Anda kepada saya. Kamu sudah
terima tuh kertas penerangan dalam WhatsApp kamu masing-masing? Dah cik. Dapat cik. Cik. Hah? Dapat. Dapat. Ha. Kamu baca dulu. Sudah siap baca? Dan cik. Ya, Dah baca dah. oke. Oke, sekarang saya akan berikan kamu beberapa soalan. Sila sediakan diri untuk soalan kuis. Soalan pertama, apakah komunikasi berkesan itu penting di tempat kerja? Ani, sila jawab. Komunikasi berkesan itu penting di tempat kerja kerana ia dapat menyelesaikan atau mengelakkan konflik serta mengelakkan persekitaran kerja yang menyenangkan. Dan menggalakkan persekitaran kerja yang menyenangkan. Oke, betul, Hani. Terima kasih. Oke, seterusnya soalan kedua. Apakah kelebihan komunikasi bertulis? Adib, sila jawab. Ya cik. Ya. Okey. Kejap cik ya. Saya tidak Oke. mendapat jawapan lagi. Oke. Oh, okey cik. Saya dapat jawapan. Oke. Jawapannya, kelebihan komunikasi bertulis adalah ia boleh digunakan dengan meluas, baik antara pihak dalaman maupun dengan pihak di luar organisasi. Dan ia lebih kekal daripada komunikasi oral yang menjadikannya sesuai sebagai komunikasi yang perlu dirakam. Itu aja. Betul. Terima kasih, Adib. Okey, terima Nampaknya kasih. kamu Minta maaf. paham juga apa yang saya telah sampaikan tadi. Okey. Ya. Sekarang saya akan beri kamu kertas tugasan. Saya sudah send kertas tugasan tersebut kepada WhatsApp masing-masing. Sila cek WhatsApp masing-masing. Saya juga minta kamu jawabkan dalam masa yang saya akan berikan sekejap lagi. Kamu sudah dapat? Dapat. Dapat. Dapat cik. Saya bagi kamu masa 5 menit.
ada tinggal 3 menit. Ada apa-apa masalah? Menjawab. Tak selesai lagi, Cik. Sebentar. Oke. Siap, Cik. Siap sudah? Siap, Oke. Cik. Yes. Mau tinggal 2 menit lagi. Ya, bang. Kita tunggu yang tak siap. Siap sudah, Cik. Dah siap, Cik. Siap sudah? Oke. Terima kasih. Nanti saya akan cek lesson. Mas. Nampaknya kamu semua dapat jawab juga semua soalan dalam kertas tugasan saya tersebut. Walaupun ada sedikit salah, tapi oke. Boleh coba nanti. Boleh diperbetulkan lagi next time. Baik, Cik. Oke. Eh, Nampaknya kamu sudah capai juga tujuan untuk kelas sore ini, yaitu kamu pelatih-pelatih boleh nyatakan bentuk jenis komunikasi berkesan, terangkan saluran komunikasi formal, jelaskan perhubungan atau dalam kurungan liaison, uraikan kemahiran komunikasi perhubungan, dan terangkan hasil komunikasi. Sampai sini saja kelas kita petang ini. Saya ingin minta kamu semua untuk bersiap sedia untuk kelas yang seterusnya, yaitu gunakan kemahiran asas perundingan. Itu saja yang saya ingin sampaikan hari. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Cik. Okey, terima kasih, Cik. Terima kasih, Cik. Oke.